السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الفاتحه بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Allah ja menjadilah dari mereka istami'una al-qawla nya Semoga Allah menjadilah dari alamin. Alhamdulillah. Bersyukur kepada Allah menjadilah dari yang berbahagia ini dapat kita sambung kuliah pengajian kita. yang tuan, tuan malam nya saya akan menjadilah dari mereka yang mendengar perkataan-Nya. Semoga Allah menjadilah dari mereka yang mendengar lebih kurang 20 hari atau 19 hari lagi kita nak masuk Ramadan. Jadi tuan-tuan sekalian, apa yang perlu kita buat, apa yang perlu kita lakukan sebagai persiapan. Saya akan kemukakan malam ini tentang khusus tajuk Ramadan Al-Mubarak. Yang Nabi seringkali suruh kita berdoa. Allahumma barik lana fi rajab wa sya'bana wa balighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami pada bulan Rejab dan Syaban dan panjang kalau umur kami dapat masuk ke dalam Ramadan Al-Mubarak Jadi tuan sekalian banyak hadis yang menceritakan tentang Ramadan Malam ini saya akan sebut beberapa hadis Sebagai persiapan diri kita Mudah-mudahan Apa yang kita sebut malam ini menjadi sempadan dan juga menjadi sebagai satu iktibar kepada kita. Pertama hadis yang diriwayatkan daripada Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Qala yawman wa hadara Ramadan أتاكم رمضان شهر بركة يغشاكم الله فيه فينزل الرحمة ويحط الخطايا ويستجيب فيه الدعاء ينظر الله إلى ت... ينظر الله تعالى إلى تنافسكم فيه ويباهي بكم ملائكته فأَرَوا الله من أنفسكم خيرا فإن شقي من هرم فيه رحمة الله عز وجل Hadis ini bila berada di awal ataupun sebelum masuk Ramadan hampir-hampir tibanya Ramadan Nabi sebut atakum ramadan syahrul barakah Telah datang kepada kamu Ramadan syahrul barakah Nabi sebut satu bulan yang penuh dengan keberkatan penuh Sebab itulah tuan-tuan sekalian para sahabat tabi'at tabi'in orang-orang yang salih wali-wali Allah sebelum nak masuk Ramadan ni dah menangis dah ni Lala ni ni 20 tak akhir ni dah mula menangis memohon merayu kepada Allah supaya dipanjangkan umur masuk dalam Ramadan menangis kenapa? kerana takut umur pendek tak sempat nak masuk Ramadan bila berada di dalam Ramadan menangis juga menangis lagi bila berada dalam Ramadan sebab apa? hari-hari yang berlalu masih ada ruang-ruang yang kosong yang tidak dipenuhi dengan amal ibadah kalau boleh tak ada ruang kosong langsung walaupun satu saat semua dipenuhkan dengan amal ibadah menangis lagi dan bila mana berada di penghujung Ramadhan, sekali lagi menangis kerana Ramadhan akan meninggalkan mereka. Berbanding dengan kita, tuan-tuan, Ramadhan, kehadiran, kedatangannya tidak dinanti. Berada di bulan Ramadhan, kita sia-siakan. Dan berada di penghujung Ramadhan merupakan satu kegembiraan kerana nak sambut syawal. Sebab itulah bila berada di awal Ramadan, minggu pertama kedua di mana-mana surau dan masjid penuh. Masuk minggu ketiga dan keempat, kalau orang perempuan dia balik bakak kuih. Dia balik jahit tudung. Lah buci, lah manik, semua dia jahit. Yang bapak dia pula kalut dengan cucu, mula balik minggu terakhir. Dia kalut dengan shopping kompleks sebagainya. Maknanya jauh intipati Ramadan itu lari daripada kita seperti mana disambut oleh para sahabat. Nabi kata apa? Syahru barakah sebulan ini penuh dengan keberkatan ini yaghsyakumullahu fihi menyelubungi kamu ataupun menyelimuti kamu. Allah selimut kita dengan pakaian rahmat kasih sayangnya. Nabi guna pun kalimah nah yaghsyakumullahu menyelubungi atau menyelimuti Selimut ni ya, tuan-tuan kalau kita tidur tengah malam pun tengok suami duk tidur merekod sejuk. Kain selimut jatuh bawah katil, angkat kain selimut, selimut. Tanda apa tuan-tuan? Tanda meluat ke? Tanda sayang. Tengok isteri pun sejuk merekod, kain selimut pas ke kaki, suami selimut, isteri tanda sayang. Makna bila Allah Taala turunkan rahmat sepanjang sebulan Ramadan, tanda kasih sayang kepada hamba. Fayanzilur rahmah Allah turunkan kasih sayangnya. Wa yahutul khotoya Allah telah ampunkan dosa-dosa, berguguran dosa-dosa sekalipun kita tak minta. Tak minta Allah bagi. Ini nak cerita kata Ramadan yang penuh dengan kemuliaan. Wa yastajibu fihi ad-du'a. Rintihan hati orang-orang yang beriman didengari Allah. Sekalipun tanpa menadah tangan ke langit tuan-tuan hanya terlintas di benak hati kita Allah melihat dan Allah kabulkan terlintas di hati tak payah nak menadah tangan macam bulan lain kena bertahajud tengah malam tadah tangan ke langit masuk Ramadan sahaja rintihan hati orang beriman didengari Allah azza wajalla Sebab apa? Yang zurullahu ila tanafusikum fihi sebab Allah melihat setiap gerak geri kita. Nak cerita kata Allah Ta'ala ambil berat. Sampai ke dalam benak hati kita. Yang ila tanafusikum fihi wa yubahya bikum malaikatuh. Malaikat hanya bergembira menjadi penonton. Sebab apa? Sebab bila berada dalam Ramadan wa ana ajzibih amal ibadah orang yang menghidupkan Ramadan Allah sendiri yang menentukan pahalanya tugas para malaikat bila masuk Ramadan Allah ambil alih tanda apa? tanda Allah telah hampir dengan jiwa-jiwa orang yang beriman Allah tak serah urusan ini kepada para malaikat Tuan -tuan. Nabi kata apa? Fa'arawullahu min anfusikum khairah Tunjuklah yang terbaik amal ibadah kita kepada Allah. Kalau bulan lain kita buat sambil lewa, kita leka, bulan Ramadan bila Allah lihat sendiri, Allah yang menentukan pahala kita, amal ibadah kita. Nabi kata fa'arawallahu min anfusikum mukhayyara, tunjukkanlah segala bentuk amal ibadah yang terbaik. Yang paling cantik untuk Allah. Tiada lagi alasan malas kita, ibu-ibu sekalian, ayah-ayah sekalian. Tiada lagi sibuk dengan urusan dunia kita Perbanyakkan amal ibadah Allah nak yang terbaik Fa inna syaqiyya man hurrima fihi rahmatullah azza wa jalla Nabi kata siapa-siapa yang tak berubah lagi Celakalah orang itu Allah Rabbi Tuan-tuan Celaka ni beberapa golongan yang kena kalau kita lihat hadis yang riwayatkan daripada Abu Hurairah. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raqiyal mimbar satu hari Nabi berada di atas mimbar. Faqala amin amin amin. Tiga kali Nabi sebut amin. Sahabat semua tercengang. Nabi naik-naik atas mimbar Nabi kata amin. Amin, amin. Tiga kali amin. Lahu sahabat bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ma kunta tasna'u hadha? Kenapa engkau mengaminkan tiga kali? Ada apa-apa ke? Saja-saja ke tiga kali amin ni?" Faqala berkatalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Qala li Jibril" Nabi telah mendoa Jibril telah mendoakan sesuatu kata Nabi. Jibril doa, aku amin. Tu dia tuan-tuan. Yang mendoa ni kepala segala malaikat yang mukarrab yang paling hampir dengan Allah. Malaikat yang tiada dosa. Kepala malaikat segala bentuk urusan Jibril yang mengaminkan penghulu segala rasul. Tuan-tuan, Allah tak tolak doa ni. Jaga. Memang kena, memang celaka. Doa ini tidak akan ditolak oleh Allah Azza wa Jalla sebab yang doa Jibril yang mengaminkan penghulu segala rasul manusia yang terbaik di sisi Allah ma khalaqtu khalqan akram alayya minhu tak pernah aku cipta mana-mana makhluk semulia dia bermakna yang mengaminkan doa ini makhluk yang paling mulia di atas muka dunia tu dia Allah tak tolak doa ini Nabi kata apa Qala li Jibril Nabi Nabi kata Jibril mendoakan Aku mengaminkan yang pertama Arhamallahu anfu abdin aw ba'da dakhala Ramadan falan yughfar lahu fakultu amin Nabi kata pertama bila masuknya Ramadan masih ada jiwa-jiwa manusia-manusia yang tidak mendapat pengampunan rahmat kasih sayang Allah dia boleh celaka celakalah orang ni. Aku kata amin. Bila masuk Ramadan tak mau berubah lagi. Masih ada meninggalkan solat lagi. Masih lagi duduk terlewat subuh lagi. Masih mendedahkan aurat lagi. Masih tak berpuasa lagi. Tuan-tuan. Tambah orang yang tak puasa lagi teruk. Yang tak mau berubah ni tuan-tuan. Segala bentuk dosa besar ini. Celakalah atas diri mereka Dan bayangkan selama sebulan ini Terkena doa ni Sepanjang sebulan ni kalau tak berubah Terkena doa ni Sebab Jibril kata Doa ini khusus bagi mereka yang tak berubah dalam Ramadhan Sepanjang sebulan dia kena doa ni Nabi tak sebut Dalam hadis dia Jibril doa celakalah orang ni apabila dua hari Ramadan atau seminggu Ramadan tak Jibril sebut sepanjang Ramadan tak berubah celaka Nabi kata amin hmm. main main dalam hadis yang lain Ibn Abbas meriwayatkan hadis An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala Hammad ibn Zaid qala Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aural Islam wa qawa'idud din salasatun alaihin Islam. Terlucutlah sendi-sendi agama pada batang tubuh seseorang itu kata Nabi. Kalau aura ni makna asal di mana telanjang. Telanjanglah Islam dia batang tubuh mana terlucut. Terlucutlah sendi-sendi agama Islam yang ada pada batang tubuhnya wa qawa'idud din thalathatun alayhi alaihin ussisal islam disebabkan tiga perkara inilah kata nabi SAW. alaihi wasallam terbina nya islam man taraka wahidatun minhunna faw biha kafirun halalud dami nabi sebut zaman dia nabi kata siapa-siapa yang tinggal salah satu daripada tiga perkara ini nabi kata kafirun halalud dami kufur dia dengan Allah maka halal darah dia harus dia dibunuh zaman Nabi zaman kita tak boleh buat macam tu tuan -tuan. yang pertama syahadat Allah ilaha illallah orang yang kufur setelah dia Islam halal darah sehingga dia bertawabat kembali kepada Islam wassalatul maktubah sengaja tinggal semayang lima waktu ha ni dia tak mahu berubah lagi Duk tinggal semayang lagi. Wa sawmu ramadana. Dan bagi orang yang meninggalkan puasa ramadhan. Maka mereka ini kata Nabi SAW. Terlucut sendi-sendi agama pada batang tubuh mereka. Maka halal darah. Itu dia. Lepas tu nak buat macam mana Ustaz? Tinggal. Bila tinggal nak kodoh balik. Kodoh wajib. Yang tinggal itu hukum dia macam mana? Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam At-Tirmizi dia kata apa? Man aftara yawman min Ramadhana min ghairi uzr wala marad lam yukdhi saumadh-dhahri wa in samahu. Sapa-sapa yang sengaja tak puasa ataupun berpuasa sengaja buka min ghairi uzr wala marad tanpa keuzuran yang diizinkan syarak ataupun sakit yang tiada harapan sembuh sakit sakit ibu kaki apa cerita buka puasa lam yuqdi sawma dahri wa in samahu kata nabi sekalipun selepas ramadan dia cuba berpuasa setahun panjangnya untuk qada nak bagi ganti balik yang sari dia tinggal ini sama sekali tidak akan terqada tak sama dengan hak dia tinggal sehari dengan koda setahun dia punya pahala dia punya ganjaran Allah tu terlalu besar bila berada pada Ramadan selepas Ramadan hang puasa sepanjang tahun dengan tujuan nak ganti sehari sahaja yang hang tinggal adalah Ramadan sama sekali tidak akan menyamai dan tidak diterima Allah Azza wa Jalla berat hmm. itu amin yang pertama Jibril baca doa Nabi kata amin. Summa qal maka yang kedua kata Nabi: "Arghima 'afu 'abdin aw ba'da adraka walidayh aw ahaduhuma lam yudkhilhul jannah" fakultu amin. Jibril kata celakalah bagi orang yang ada kedua ibu bapa mensia-siakan kedua ibu bapa mereka bila masuk Ramadan. Celakalah mereka. Nabi kata amin. Tuan-tuan. Tak ada masuk posa pun berlaku dah satu kes. Baru seminggu. Ada seorang hamba Allah main cerita dekat saya. Dia kata, kesian makcik tu. Anak ada enam orang. Pakat bertolak tak boleh nak jaga mak dia. Orang lain yang ambil tanggungjawab jaga mak ni. Anak enam orang tak boleh jaga. Anak yang pertama dah jaga lama dah. Sampai dua tahun dah dia kata aku ni sampai tak boleh jalan mana dah. Hampa ambil lah jaga pula. Dua tahun dah tak ke mana. Anak nombor dua pula sibuk. Duduk kat Kuala Lumpur. Semua kerja hebat-hebat besar-besar belakang. Anak perempuan ada kat belah jauh-jauh semua. Belah pahang belah belakang. Semua bakat tak mau. Kami pun sibuk tak dan apa semua. Tuan-tuan. Jibril kata hangpa buat main kat mak bapak masuk Ramadan, meniti air mata terguris perasaan orang tua tu celaka. Nabi kata amin. Tak cium bau syurga. Mudah. Kan? Tak cium bau syurga sepanjang sebulan Ramadan. Tuan-tuan. Baru ni ada saya bawa keluarga pi satu celet ada yang tojun saya duduk semang atau ke celet tu dia kata dua hari kemarin Ustaz mari satu keluarga celet tu pula dia special bila sewa orang tu lah kalau 250 ha, dia sewa tak kira lah orang 10 orang kah duduk seorang kah orang ni tak bagi masuk dah dia ada 4-5 buah dia punya syilid tempat tidur dia tu. Ada yang terjun mengali kat bawah tu. Cantik kawasan dia. Dia cerita dua hari kemarin, Ustaz. Ada orang mari bersama dengan anak-anak dia. Bapak tak ada dah. Mak daripada anak dia lebih kurang lima, enam orang. Mari. Saya dengar dia cerita pun tengok eh mata dia pun nampak merlit macam macam sedih tu. Saya tak apa cerita saya. Kata, saya. Dia kata, mari-mari tu. Anak-anak pakat. Cik In masuklah. Letak barang semua dalam celia masing-masing. Mak -masing. ni, dia letak barang kan. Dia pergi duduk dekat dangau yang tempat menunggu tu. Ha, dangau menunggu. Specialnya celia ni, dinding dia batang bertam. Atap dia, atap bertam dengan atap nipah. Ha, dia buat style zaman 60-an punya. Mak ni duduk dekat dangau tu sampai pukul dua setengah pagi hujan lebat hujan turun lebat anak-anak ajak mak dia masuk tak mau tak mau tidur dalam dia nak duduk dekat dekat dangau tu kecil lah lebih kurang boleh duduk lah dalam enam kali lapan macam tu lah bila hujan turun lebat tu tuan sekalian ibu ni menangis riak oh sungguh-sungguh semahu-mahunya sekuat-kuatnya mengalir air mata penuh kat pipi Anak-anak ni semua bakal rak bangun, bangun bangun tengok mak ni jadi apa ni. Menangis tengah malam. Pakak lingkung mak dia mak dia teriak. Menangis semahunya. Habis dah mak ni dah menangis berhenti dah. Baru anak-anak ni pakak tanya dia, "Mak pasal apa yang mak menangis?" Pasal apa yang mak tak naik tidur kat atas ni tempat elok, duduk kat tempat ni tirih dengan air hujan tirih. Atap ni pas tu tirih, turun basah. Basah kain-kain ni pun basah. Dia kata mak rasa bahagia malam ni. Ni hampa lima enam orang ni duduk mak nak cerita. Masa hampa kecil-kecil dulu abang hang baru lima enam tahun, empat tahun, tiga tahun, dua tahun adik hang tak ada lagi apa semua ni. Masa tu mak merantau dengan ayah buat dangau tepi dengan rimba. Nak bela nak besar hampa ni moga tanah orang tua, -tua orang panggil. Moga tanah menanam padi huma dan sebagainya. Setiap malam bila mana hujan lebat, dangau macam ni lah kedudukan dia. Atap ni lah mak dan ayah buat. Dangau yang kecil ni. Hampa tidur lena tiga empat beradik. Mak dengan ayah ambil kain plekat, bapak pegang sebelah sana, mak pegang sebelah sini buat shilling. Tadah ayah tu supaya tak timpa muka hampa, nak pergi hampa tidur nyenyak. Mak tak pernah cerita dekat hampa sebelum ni. Dan nampak tak pernah merasai macam mana mak dan ayah merasainya. Kami tak tidur malam. Kami tadah kain supaya hujan tu tak timpa muka hampa. Nak bagi hampa tidur lena. Hampa besar panjang. Hampa boleh jadi orang yang baik-baik. Bekerja tinggi, pangkat dan sebagainya. Tapi cerita ni mak pendam. Dah masuk ni 60 tahun, 70 tahun lebih. Bapak hang dah tak ada. Baru mak cerita malam ni. Anak-anak dia semua pakat menangis, pakat teriak. Baru faham pengorbanan seorang ibu ni sampai tarah tu. Sanggup tak tidur malam. Nak bagi anak Lena ni buat shilling dengan kain pelekat. Tak ada kain tu supaya tak timpa muka hampa ni takut hampa jaga. Mari anak besar-besar tuan-tuan kerja hebat-hebat semua. Pakai tak mau terima mak dia. Ada kes yang dah lepas dah 3 tahun, masuk ni 4 tahun lebih kurang. Yang tu lagi teruk. Mak tidur dekat dengan sebuah rumah rumah pusaka tepi sungai dinding tu dah makan dengan anak-anak dah berlubang kat bawah mak dok tidur dekat situ yang hantar makanan kadang-kadang jiran lapak nasi tengah hari mak ni katok tin tin minyak agah, tin minyak kacang tu kelotong-kelotong sampai jiran pergi hantar nasi anak ada 6 orang, 7 orang semua bakat tak peduli padahal rumah dekat je kek okay, apa? Keh okay, pembahagian harta. Bila pak mati tinggal sekeping tanah, mak ni bagi dekat orang yang jaga dia. Anak-anak pakat boikot mak dia, tak mau jaga mak letak tepi sungai. Rumah dah terobak habis dah, Duk kata tin dia. Mak dia dah meninggal. Meninggal pula anak angkat ambil bawa pi Kuala Lumpur meninggal di sana. Anak yang ada di sini tak pi ziarah kematian mak dia. Yang tu tanggung sampai hari ni Jibril kata celaka Nabi kata amin Tak cium bau syurga tuan tuan Kita yang ada ibu bapa tuan tuan Sekalipun ibu bapa kita telah meninggal dunia Ramadhan ini, Inilah peluang Untuk kita lipat kali gandakan Hadiahlah Quran ke Fatihah kan Doa anak yang soleh itu tetap bersambung dunia Sampailah alam barzah Mak bapa kita sebab peluang Ramadan ini Nabi kata man taqarraba fihi bi khuslatin minal khairi kana ka man adda fardah. Setiap benda-benda yang sunat kita buat pada Ramadan Allah kira pahala pahala fardu. Man adda fardatan kana ka man adda 70 fardah. Kalau kita buat satu benda yang fardu, Allah kira 70 kali ganda pahala fardu untuk ibu bapa kita walaupun berada di alam barzah doa kita tetap sampai dekat depa tentu sekalian Jibril kata celaka orang ni yang mensia-siakan mak bapak dia Nabi kata amin Allah tak tolak yang ketiga ada lagi ayat ni lam yudkhilhul jannah jibril kata sudah pasti mereka ini tidak akan dimasukkan ke dalam syurga nabi kata amin mana syurga haram bagi mereka summa ha. qal raghima anfu abdin aw ba'da zukirta 'indahu fa lam yasil fa lam yusalli 'alayh jibril kata hai muhammad bila tibanya ramadan ada umat kamu yang melupai kamu Tak berasa nak berselawat dekat Nabi langsung Lupa pada baginda Rasulullah Contohnya kita hidup atas dunia ni Menumpang kemuliaan Nabi Bukan kerana kederat kita Kita pandai, kita cerdik, kita hebat Kita kaya raya, kita senang Bukan kerana kita kerana nabi sallallahu alaihi wasallam mulia kita dengan iman mulia kita dengan Islam mulia kita dengan ajaran baginda rasulullah bukan kerana kita kepala otak kita hebat kita cerdik kita profesor PhD bukan sebab Allah taala sebut ma khalaqtu khalqan akram alayya minhu tak pernah aku cipta mana-mana manusia semulia dia dan Allah sebut dalam hadis kudusi laulaka ya laulaka ma khalaqtul aflak kalau bukan kerana Muhammad kalau bukan kerana Muhammad Allah ulang dua kali ma khalaqtul aflak aku tak akan cipta tujuh petala langit dan tujuh petala bumi sebab tu kalau bukan kerana nabi kita tak sehebat dan semulia pada hari ini tuan-tuan Ingat, Jibril kata kalau hampa lupa dekat Rasulullah, tak berselawat dekat Nabi, lupa ajaran baginda Nabi, celaka hampa. Nabi kata amin. Tiga manusia yang celaka. Berhati-hati, tuan, tuan Doa ni tidak ditolak. Hadis yang kedua. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أعطيت أمتي في شهر رمضان خمسا لم يعطهن نبي قبلي نبي <applause> قال dikurniakan kepada umat aku di dalam bulan Ramadhan lima perkara yang Allah tak kurniakan kepada mana-mana umat terdahulu Nabi dulu dengan para umat terdahulu tak dapat lima benda ni. Kita umat Muhammad dapat. Sebab apa? Sebab kemuliaan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wahidatun <tuh> adapun yang pertama. Fa innahu idza kana awwalul lailatin min syahr ramadhana nazar Allahu azza wa jalla ilaihim wa man nazar Allahu ilaihi lam yu'adzibhu abada. Bila masuknya awal-awal bulan Ramadhan, malam pertama Ramadhan. Bagi orang yang ada iman di kalangan umat Muhammad. Mereka dilihat oleh Allah Azza wa Jalla. Nabi kata siapa-siapa yang Allah melihat dengan penuh rahmatnya. Kasih sayangnya. Lam yu'azibhu abada. Confirm tidak akan masuk neraka sama sekali. Nak jadi manusia yang dapat rahmat kasih sayang Allah kena prepare daripada sekarang. Tuan-tuan. Sebab praktikal Allah beri dekat kita bulan Rejab. Bulan Syaban dua bulan. Supaya kita mendapat sepenuhnya keberkatan yang ada pada Ramadan. Jangan kita pulun pada Ramadan. Bila pulun pada Ramadan, tuan -tuan, kita gagal. Nak buat apa pun, kita kena berlatih lama baru dia jadi elok. Nak jadi tukang jahit, dia kena praktikal paling kurang setahun dua tahun baru jadi baju tu lawa cantik jahitan dia. Nak jadi chef, tukang masak pun kena kursus 6 tahun, 7 tahun. Baru jadi elok. Kita dengan Allah ni tuan-tuan. Nak menghadap Allah, nak beramal yang terbaik pun kena praktikal. Jangka masa yang lama. Allah bagi 2 bulan. Supaya kita cermat, supaya kita teliti. Amal ibadah kita sempurna. Tuan-tuan. Jangan jadi manusia yang kufur. Jangan jadi manusia yang leka. Bila masuk Ramadan, dia rasa diri dia telah sempurna. Silap, tuan-tuan. Nabi sallallahu alaihi wasallam diceritakan oleh Anas bin Malik, Nabi tak akan suruh sesuatu benda kecuali dia yang buat dulu. Mana Nabi dok cerita dekat kita ni buat persiapan, Nabi dah buat lama dah. Bertahajud tengah malam Nabi tak pernah tinggal Jangan melakukan dosa Nabi maksum Banyak berinfak di bulan Ramadan Nabi tak meninggalkan harta Bila dia meninggal dunia Bila dia wafat Semua Nabi buat dulu Baru dia ajak kita Nabi tak hipokrit Suruh orang tapi tak buat Tak Sikap Nabi Mendahulukan diri dia Barulah dia buat Makna nak bagi Allah tengok kita jiwa kita kena bersih sebab itulah Allah gambarkan bulan rejab lagi bila nak panggil Nabi menghadap Allah belah dada dulu cuci tamah ilmu tamah iman tamah hikmah buat Nabi kurang ke tak ada ke Nabi kurang iman ke tak Nabi tak ada ilmu ke penghulu segala Rasul iman tertinggi di kalangan makhluk yang paling mulia Habis itu buat siapa belah dada Nabi tambah ilmu hikmah hikmah dan sebagainya waktu nak Isra dan Mi'raj bulan Rejab sementara nak sampai Syaban dan Ramadan Allah tunjuk dekat kita satu simbolik nak menghadap Allah nak jadi hamba Allah yang sempurna mesti hati bersih tuan, -tuan. hati mau bersih sebab itulah ada di kalangan kita yang gagal bila masuk Ramadan hanya seminggu dua minggu aja lepas tu dia tak boleh piah ada yang tengok layan TV kat rumah dah. tuan, tuan bila puasa je kerja dia hantar bazar Ramadan ya. fokus dia makanan sampai membazir membazir tuan -tuan. sampai lebih siang hari buang dapat pula satu panggul lagi innal mubazzirin kanu min ikhwati syayatin dapat pula sahabat syaitan pula dah bulan Ramadan duduk membazir belungguk-lungguk sekali beli murtabak 10 biji makan tiga biji buang esok dia buang nasi basi buang uh, ni nak, nak pesan ibu-ibu sekalian masak agak tak cukup jangan lebih tak cukup tak apa jangan bagi lebih kalau yang lebih kena perangat makan bagi habis sebab di bulan Ramadan inilah kemuncak kemurkaan kalau kita membazir di sisi Allah. Kemuncak. Jangan buat lebih kurang. Dah makan dah berbuka dah masak banyak dah sahur masak lagi besok tak ada siapa nak makan nak buka puasa esok yang lain semua buang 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 saya terlupa dah nak bawa satu kajian baru ni Malaysia kita ni membazir satu hari dalam Ramadan statistik dia beratus ribu tan lori trailer, trailer yang panjang-panjang tu beribu biji kira sebulan Ramadan rakyat Malaysia membazir ni dia boleh support satu tahun makanan ke Palestin satu tahun kita punya membazir betul eh? bukan tengok orang tengok diri kita cukup berapa banyak kita buang dalam tuan sampah setiap hari dalam bulan Ramadan tanya ibu-ibu kita, Dia tahu bapak ni kerja makan lah ya? Tak cukup beli barang. Depa masak, depa yang buang. Jadi ibu-ibu berhati-hati jangan sampai kita menerima kecelakaan. Jangan sampai Allah tak lihat kita. Sebab kita nak bila masuk Ramadan hati kita yang beriman yang bersih ini Allah pandang dan jaminan Nabi kata tidak akan diazab sama sekali. Tengok-tengok yang lain semua confirm cantik, mari tang makan minum kitalah antara bapa pembazir um di bulan Ramadan syaitan seronok walaupun kena bekas dia tepuk tangan dalam neraka. Seronok dia ada geng dia kata lepas ni. Tuan, tuan benda yang cukup simple. Kadang-kadang kita teralit makanan perangat pula dia kata tak elok dah. Elok tak elok jangan bagi lebih ah. Cukup-cukup ya. Tak cukup tak apa. Lebih banyak nak buat apa? Membazir berdosa. Saudara iblis, saudara syaitan. Quran sebut Allah murka, Allah tak pandang kita bila Allah tak pandang, tak dapat title yang pertama. Awal-awal Ramadan lagi, dah kena dah atas kepala kita. Yang kedua. Wa amma thaniyatu fa inna khuluf afwahihim hina yamsuna atyabu 'inda Allah min rihin mis bau mulut orang yang berpuasa itu bagi Allah, di sisi Allah dan para malaikatnya adalah terbaik akhirat esok tuan-tuan sekalian, Allah ganti dengan bau haruman syurga atas muka dunia ni yang bau mulut kita tu diisytiharkan sebagai haruman syurga gantinya selepas kematian kita esok ni memanglah orang puasa dia perut kosong kadang-kadang kita dah gosok gigi dah elok cantik dah berkumuk semua dah dia bau juga sebab apa dia mari pada perut dalam perut kita ni kosong tak ada makanan dia bau nak gosok gigi nak apa pun matahari dah condong tak boleh dah zuhur dah makruh dah sebelum daripada tu tak apalah tak boleh berlebihan pula gosok gigi pun yang ketiga wa amma wa amma salisah

Langit pertama, langit kedua, langit tiga, langit keempat, langit kelima, langit keenam, langit ketujuh. Atas pada yang langit ketujuh, dia panggil Sidratul Muntaha. Di situ ada kiblat para malaikat. Nama dia Baitul Ma'mur. Di situ malaikat bertawaf dalam masa satu hari, tujuh puluh ribu orang. Dia keluar tak akan masuk dah sampai kiamat. Bertukar setiap hari tujuh puluh ribu. Nabi kata setiap langit itu tiada tempat kosong walaupun satu hasta, semua malaikat itu mendoakan pengampunan kepada Tuan Tuan, siang malam siang malam, tanpa henti-henti ni dia kalau kita pun tak lepas, berdoa habis sangat, 3 minit kalau ti imam berdoa 15 minit tengok-tengok belakang cerah menahang lari balik habis Tu imam muda. Kalau hatu imam berumur sikit dia kata ni buang tabiat ah, ni tak lama dah kalau ni tak sampai Ramadan dah nampak gaya. Doa lama. Siang malam malaikat berdoa. Tetamu para malaikat. Antara doa apa? Doa malaikat ni minta tuan-tuan dapat rahmat kasih sayang, minta tuan-tuan masuk syurga. Jannah tu ada yang hendak keluar ke sana, dan mereka yang telah beriman dan min berbakti Minta doa Malaikat ni supaya kita dipermudahkan ke syurga. Syurga ni dengan Allah Rabbih. Nah, no. Jibril tu kira riwayat Ibn Mas'ud dia kata, walau 6 jahana Jibril dia ada 600 sayap. Walikul li janah ma bainal masyriqi wal maghrib. Jibril bila buka sayap tu, tertutup satu dunia ni. Dia seorang kan. Tertutup satu dunia punya besarnya Jibril ni. Allah pernah arahkan Jibril terbang masuk dalam Jannatul Ma'wa. Syurga Jannatul Ma'wa. Antara doa malaikat minta tuan masuk syurga, ada di dalam dia doa Jannatul Ma'wa, syurga. Jannatul Ma'wa ni Jibril masuk terbang ribuan tahun. Ribuan tahun tak jumpa tempat penyudah dia besar mana. Lu terbang masuk. Tu dia buka betul satu dunia dah tak ada kepak terbang lagi. Bayangkan. Ribuan tahun dah terbang pergi cari tak berjumpa. kotlah berjumpa sepadan macam kita Malaysia Thailand pun jadilah. Tak berjumpa. Ribuan tahun tu bang punya besar. Ha. Sebab tu tuan-tuan tengok antara dalam Facebook. Orang yang syahid di Palestin, Ada orang yang syahid di Afghanistan, di Pakistan. Yang duduk berperang dengan Rusia. dengan. Saya terpandang satu video waktu dia nazak tu. Dia kata Allah jannatahu arduhas samawati wal ardu. Waktu duduk nazak tu duduk senyum ni Dia kata weh aku nampak ni Syurga Allah ni besar lebih Daripada duduk langit dan bumi lagi tak tahu Dia duduk nampak terbayang waktu tu Terbayang Kan orang yang nak mati syahid ni Allah dah, dah nampak kan Orang mati beriman ni nampak dah Waktu nak cabut roh tu Allah tunjuk dah Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaiikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshir bil jannah. Waktu jabuknya, nampak dah. Syurga yang Allah janjikan tu. Ya Allah besarnyo, lebih langit dan bumi. La ilaha illallah mati. Badan dah hancur kena peluru. Lu pelu pandu. Nampak syurga Allah. Yang itulah antara doa malaikat. Apa dia? Permudah jalan ke syurga. وأما الرّبعة فإن الله عز وجل يأمر جنته فيقول فيقول لها استعدي وتزيني لعباده وشك أن يستريح من دعى الدنيا إلى داري وكرامتي الله الله كان شرعة الله الله كان شرعة lakukan persiapan paling cantik wahai syurga Buat persiapan paling cantik, paling sempurna. Kenapa apa? Hias dirimu wa tazayyani li ibadi untuk hamba-hambaku. Ushaka an yastarihu min ta'abid dunya. Aku nak mereka masuk beristirahat. Mana masuk rehat di dalam kamu? selepas minta abid dunia Atas muka dunia dulu mereka letih mendirikan Ramadan di siang hari dengan penuh amal ibadah sunat di malamnya aku nak mereka berehat di dalam wahai syurga perhiaskan diri kamu kerana yang datang itu tetamu-tetamu aku yang mulia di sisi aku Allah arahkan syurga bila masuk awal Ramadan lakukan persiapan upgrade setahun ke setahun, setahun ke setahun lebih cantik, lebih cantik, lebih cantik tak akan berkurang supaya apa? supaya tuan-tuan dapat masuk beristirahat di dalam dia kerana tuan-tuan letih bulan Ramadan beramal ibadah siang dan malam tetamu-tetamu Allah yang mulia nah tuan-tuan, nampak? tu baru dua hadis saya bawa sebuah kitab ni cerita tentang Ramadan ni Tuan-tuan dah nampak dah gambaran apa yang Allah sediakan untuk kita. Kalau tak ambil peluang, memanglah Nabi kata celaka sungguh. Sebab segala-galanya Allah curah kepada kita. Segala-galanya. Sebulan sepanjang Ramadan tanpa henti-henti dan tanpa berkurang kasih sayang rahmat Allah. Kalau kita lah tuan-tuan, orang mari bagi benda yang berharga, benda paling cantik, kita paling belakang tak mau terima, itu tanda kita sombong, bongkak, tu baru dengan manusia. Kalau kita dengan Allah, nanti bayangkan. Allah bawa tuan segala-galanya. Kita masih lagi tak pandang Allah Azza wa Jalla. Tak mengendahkan seruan Allah. Buat tak tahu ya. Eh, kita ni manusia jenis mendatang nama. Ha? ha, tu dia. Ha? Bukan jenis manusia ada Binatang ke apa ni. Sampai tak endah dah seruan Allah ni. Yang terbaik Allah Ta'ala turunkan bulan ini yang tak ada pada bulan lain. Tak mau nak ambil peluang lagi. Nabi kata, Jibril kata celaka, aku kata amin. Patutlah, patut padanlah kalau kita, no? patut padanlah Nabi amin ke doa Jibril pun. Sampai Allah sendiri arahkan syurga dia bersiap sedia, nu tetamu-tetamu aku nak mari. Mulianya Allah angkat martabat iman kita, hebat di sisi dia. Kita ada buat belagak bodoh lagi nak jadi tamu nama. Orang duk sembahyang bang, kita duk karaoke lagi. Ramadan kau roke tak berhenti tuan-tuan tepi tu dekat tu. Simpang nak masuk Bukit Selambau tu. Buat tu bukan kira apa tu. Ramadan tak Ramadan sama ada pasal tu. Dua ada tu sampai hari ni. Tiap-tiap malam. Dulu lagi teruk. Pondan Siam dok gelek, tanya Ustaz Suat dia tahu ah. Ha? Depa pi dok ceramah, Ustaz Suat serbu dulu. Ustaz Suat pi dok ceramah kat depa ni. Eh buat pula tu. sebaik kita ni Malaysia ya amal lagi kalau tempat lain mampu habis ah. Nonton noh. Wa amma al-khamisatu dan yang kelima kata Nabi. Fa innahu idza kana akhiru lailatin wa farallahu lahum jami'a. Bila masuk malam terakhir daripada Ramadan maka Allah turunkan keseluruhan pengampunan kepada semua hamba-hamba yang beriman bersih jiwa kita pengampunan ini berkekalan tuan-tuan berkekalan sebuah hadis Nabi Nabi sebut as-salawatul khams wal jum'atu ila jum'ah wa ramadhan ila ramadhana mukaffiratuma bainahunna idza jatuni ba'al kaba'ir Nabi kata sembahyang lima waktu antara lima waktu Jumaat minggu ni sementara Jumaat minggu depan Ramadan tahun 2017 sementara nak tunggu 2018 mukaffiratu ma bainahunna sepanjang setahun itu masih turun pengampunan saki baki itu ada lagi turun syarat dia idza jatuni al kabair jangan sekali-kali melakukan dosa besar ah itu syarat dia ah itu ada syarat Okey, boleh faham dah tuan-tuan? Dua hadis pun cukup dah sampai teratur Allah bagi tak mau terima lagi. Okey. Jadi sekadar itulah kuliah kita malam ni. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان، ربنا زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا، وأرضنا ورضى عنا وآسرنا ولا تؤسر على الكريم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.